Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya, Emran Azmi Rosli dalam Berita Pagi Sabah, edisi Rabu 13 September. Sebanyak 60 jenis peralatan sains dan teknologi dari Muzium Sains dan Teknologi Guangxi, China akan dipamerkan selama 3 tahun di Sabah. Pameran tersebut digilir-gilirkan antara 6 buah perpustakaan di negeri ini. Menteri Sains Teknologi dan Inovasi Datu Dr. Muhammad Arifin Muhammad Arif berkata, pameran pertama akan berlangsung di Perpustakaan Negeri Cawangan Tanjung Aru selama enam bulan bermula 27 September ini. Selama tiga tahun, kita akan agih-agihkan giliran di beberapa daerah untuk memberikan peluang kepada masyarakat, khususnya para pelajar, melihat Belajar dan mengikuti dan menyaksikan pameran yang saya ingat sangat menarik. Datu Arifin memberitahu RTM selepas melawat pusat sains dan teknologi di perpustakaan wilayah Keningau. Katanya bahan pameran tersebut dibawa ke Sabah hasil perjanjian persefahaman MOU berkaitan sains teknologi kejuruteraan dan matematik STEM yang ditandatangani antara kerajaan negeri dan negara China. MOU selama tiga tahun itu merupakan yang pertama seumpamanya di Malaysia. Mengenai Pusat Sains dan Teknologi di Keningau, Datu Arifin berkata pusat ini akan dibuka kepada orang ramai dalam masa terdekat. Majlis perasmian pusat ini dijadual disempurnakan Ketua Menteri Datu Seri Panglima Haji Haji Ji Haji Nor. Kemudahan ini diharap mampu menarik minat masyarakat pedalaman, khususnya golongan pelajar, untuk mendalami bidang STEM. Tamu mingguan Kantor Kampung Padas Damit Beaufort yang mula dibuka semalam berpotensi berkembang maju dan menarik lebih ramai pengunjung dari luar daerah berkenaan. Perkara itu didorong penyediaan hampir 75% fasiliti awam termasuk klinik kesihatan, balai polis dan sekolah di kawasan tersebut. Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri Datuk Ruslan Muharam berkata, pujutan tamu ini memberi peluang kepada penduduk setempat memasarkan produk hasil pertanian dan perikanan masing-masing. Pada tahun hadapan juga kita akan membina uh, 10 buah ataupun 10 unit kedai uh, yang terletak uh, di pekan persemut ini, dan ini sudah tentu kita dapat membantu uh, kepada golongan bumi putra untuk uh, untuk mereka mengembangkan perniagaan mereka. Sementara itu, penduduk dan peniaga yang ditemui RTM percaya tapak tamu baharu ini akan memberi banyak manfaat kepada masyarakat setempat. Untuk mengujudkan satu tamu mingguan setiap hari Selasa, supaya orang-orang kampung di sini dapat selisa untuk membeli barang dengan harga murah mungkin daripada bandar di Bofot. Itulah tujuan dan matlamat kami untuk mengujudkan tamu mingguan ini. Yang baguslah kalau itu, untuk untuk orang, -orang kampung yang sini untuk berniaga. Tidak ada yang bertani boleh berjual barang-barang bahan -barang mentah yang masak-masak sini untuk jual kuih. untuk orang, -orang kampung lah. Ada kemudahan juga lah sini. Semua boleh berjualan lah di, dari kampung ni kan. Macam kampung-kampung lain pun boleh masuk sini pada sedamit dan yang banyak lah. ah, banyak tempat lah setiap hari selasa dong buatkan kalau di sebelah gadung tiap hari hat. Tamu ini memang bagus untuk menjana pendapatan orang di sekitar ini. Di sini pun banyak hasil petenian, hasil tangkapan laut seperti ikan, udang dan macam-macam. Harapan kita supaya tamu ini sentiasa aktif ataupun hidup. Supaya tamu ini akan sentiasa setiap minggu mempunyai pengunjung. Tapak tamu ini boleh menempatkan sehingga 100 gerai. Inisiatif kerajaan persekutuan menyemak semula usul kajian separuh penggal Rancangan Malaysia ke-12 (KSPRM ke-12) 2021-2025 yang dibentangkan Perdana Menteri disambut baik ahli akademik di Sabah. Antaranya Naib Chancellor University College Sabah Foundation (UCSF) Dr. Rafiq Idris yang ditemui RTM di Kota Kinabalu. Menurut Dr. Rafiq, langkah itu membolehkan kualiti dan prestasi perbelanjaan dilihat semula sekaligus memberi impak besar kepada ekonomi khususnya bagi negeri Sabah dan Sarawak. Perbelanjaan um, RMK12 ini impaknya sangat besar kepada ekonomi. Uh, dengan sejumlah besar billions yang akan dibelanjakan uh, untuk negara Malaysia dan Sabah, Sarawak secara khusus, ini sudah tentu boleh mewujudkan kesan pengadaan yang besar kepada ekonomi. Aspirasi KSP RMK12 Malaysia Madani wada ekonomi Madani memperkasa rakyat melalui tiga fokus utama iaitu memperkukuh kemampanan, membangunkan masyarakat sejahtera dan mencapai negara berpendapatan tinggi. Dalam usaha memperkasa keselamatan, kerajaan telah meluluskan peruntukan 1.1 bilion ringgit bagi tempoh 2023 hingga 2025 sekaligus memperoleh manfaat daripada potensi pembangunan ekonomi rentas sempadan. Dr Rafiq berharap usaha ke arah mencapai negara berpendapatan tinggi dapat mengurangkan jurang perbezaan dengan memberi tumpuan khusus dalam bidang pembangunan kepada Sabah. Jabatan Pendidikan Negeri Sabah JPNS komited meneruskan majlis pengiktirafan kecemerlangan akademik Mekar kepada sekolah yang menunjukkan prestasi cemerlang dalam peperiksaan awam yang dilaksana sejak tahun 2013. Pengarahnya Raisin Saidin berkata penerima anugerah Mekar dinilai berdasarkan prestasi kejayaan Pejabat Pendidikan Daerah PPD mengikut kecemerlangan dalam peperiksaan awam serta pengurusan akademik yang mencapai piawaian cemerlang. Mekar ini merupakan satu program yang dianjurkan oleh Jabatan Pendidikan Sabah uh, sejak tahun 2013 yang bertujuan untuk memberikan pengiktirafan kepada kejayaan-kejayaan yang telah dicapai di peringkat Jabatan Pendidikan Negeri Sabah sendiri, Pejabat Pendidikan Daerah. Raisin berkata demikian kepada RTM selepas menjadi tetamu slot sembang ekspresi di Konti Sabah FM Kota Kinabalu. Beliau turut memaklumkan sebanyak 66 anugerah akan disampaikan kepada 297 penerima sempena Mekar ke-11 yang berlangsung di Sekolah Menengah Kian Kok Kota Kinabalu pagi ini. Sementara itu, Raisin turut mengalu-alukan usaha kerajaan meningkatkan jaringan internet di kawasan yang memerlukan demi manfaat pelajar. Ini akan memberikan satu ruang kepada mereka untuk terus bersama dalam arus perdana pendidikan, tidak ketinggalan bersama dengan pelajar-pelajar lain yang berada di kawasan yang banyak kemudahan internet. Seramai 38 pelajar dan 5 guru pengiring dari Sekolah Menengah Rendah Nakajima Jepun menghadiri program pengantarabangsaan dan perkongsian ilmu di SMK Inanam, Kota Kinabalu. Pengetua SMK Inanam, Muhammad Fuad Abu Bakar berkata, program kali ke-6 itu bertujuan berkongsi keunikan dan keistimewaan pendidikan, budaya dan gaya hidup, nilai serta tradisi rakyat Malaysia khususnya di Sabah. Kita dapat memperlihatkan bagaimana perpaduan yang kita ada dan juga kita kaya dengan budaya-budaya yang uh, eloklah. Diharapkan hubungan akan berlanjutan sah sehingga satu masa yang kalau boleh nak putuslah. Bercakap kepada RTM di Ibu Negeri, Muhammad Fuad berharap jalinan kerjasama dengan Sekolah Menengah Rendah Nakajima ini akan diteruskan pada masa akan datang. Beliau turut memaklumkan, tiga pelajar SMK Inanam terpilih mengikuti program pertukaran pelajar ke Sekolah Menengah Rendah Nakajima selama lima hari bermula 19 Oktober depan kebaikan daripada program ni ialah uh, kita dapat bertukar berkongsi uh, culture antara dua negara iaitu Malaysia dan juga Jepun dapat banyak pengalaman baru seperti belajar dorong punya lagu-lagu tradisional pakaian tradisional semua tu saya berharap boleh berjumpa dengan dorong lagi di next times SMK Inanam antara sekolah di Sabah yang menawarkan pembelajaran bahasa antarabangsa termasuk bahasa Jepun Dua kompaun dan dua kes dihasilkan terhadap dua premis di kawasan Karamunting dalam ops jamin bersepadu. Operasi dijalankan bersama Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup (KPDN) Cawangan Sandakan dan pihak Kawal Selia Padi dan Beras (KPB) Cawangan Sandakan. ketua KPDN daerah Sandakan Azdi Zukri John berkata premis tersebut dikenakan kompaun RM300 di bawah Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011. Tindakan kompaun dikenakan selepas peniaga didapati gagal melekatkan label barang harga kawalan dan tanda harga. Kita akan menunggu peruncit datang untuk membayar kompaun dan juga sekiranya mereka gagal membayar kompon yang kita akan cas ke mahkamah lah. Saya telah berbincang dengan Ketua Cawangan KPB Sanakan untuk uh, membuat operasi secara kerap lah, Termasuk di kawasan luar bandar yang yang kita dapati banyak rungutan-rungutan. Manakala dua kes dihasilkan pejabat KPB Cawangan Sandakan di bawah Akta Kawalan Padi dan Beras 1994, Akta 522 kerana gagal melekatkan label grade dan harga beras. Jika sabit kesalahan peniaga boleh dikenakan hukuman denda tidak melebihi RM15000 atau penjara tidak melebihi 2 tahun jika gagal membayar denda. Untuk isu ni kami ambil tindakan dengan menjalankan pemantauan dan pengawasan bersama pihak KPBN bagi memantau aktiviti-aktiviti penjualan beras untuk peniaga tidak mengambil kesempatan ke atas kenaikan harga ni. Mereka ditemui RTM selepas Ops Jamin bersepadu di Sandakan. Operasi ini melibatkan pemeriksaan kedai runcit, pasaraya dan pemborong di Karamunting, Bandar Lela dan Batu Tiga Sandakan yang disertai lapan anggota penguatkuasa termasuk pegawai kedua-dua agensi berkenaan. Baik, saudara paparan itu mengakhiri berita pagi Sabah kali ini. Menyusul selepas ini berita pagi Sarawak. Saya Imran Azmi Rosli, Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan. Salam hormat. Malaysia tanah airku, Malaysia tanah tumpahnya darahku. Bersatu terus bergerak terus maju kaulah setinggi kilat baru setiap langkah ku semangat tak pernah luntur bumi ku berlaku cakrawala ku aman makmur dari ufuk timur laungkan satu hingga ke barat utara selatan ku laungkan satu